Bawa keluarga, bawa family, bawa teman, bawa mata air pun ada, kan? Alright. Ha, sebelum kita nak mulakan, jangan lupa event malam ni dengan kerjasama Prime Star Event Management Gerbang Malam Kuala Selangor membawakan anda malam ini khas, iaitu kopi, lagu dan puisi dianjurkan oleh Itos Cottage Music akan membawa anda persembahan puisi dan juga artis tempatan yang baru, yang lama, yang legend, semua ada malam ni. Okey adik, tunggu sikit. Tunggu sikit. Wow, semangat. Berikan tepukan untuk adik ni. Memang terbaik lah adik. Adik dah makan dah? Dah makan dah? Ha, kalau belum makan, jangan lupa di sebelah kanan saya, di sebelah kiri saya, kita ada vendor-vendor yang menarik. Ha, ada beberapa vendor yang best. Oh, tadi saya tengok ada jual air, yang ada jual yang jual minyak wangi pun ada. Ha, siapa malam-malam ni dah berpeluh dah busuk, boleh tengok minyak wangi yang ada. Baju kanak-kanak pun ada, bang. Ha, baju kanak-kanak pun ada. Yang datang yang bukan warga Kuala Selangor ni, ha, boleh datang juga. Di sebelah kiri saya pun ada jual macam-macam. Ada mi goreng special, kuih tau special,